tinggi betul. Ya, cuma dia lambat sikit. Yang pertama tidak menjadi dari Zuri. Zuri Muhammad Zain. Itu yang dia boleh buat set yang pertama. Set yang ke-12 dibuat oleh perlahan daripada Adam Aiman. Tindakan yang baik bermula dengan Zuri Muhammad Zain. Kat oleh Afifuddin. Dimatikan untuk meletakkan ATM Guardians ada pada kedudukan nas. Cukup tinggi. Itu dimanfaatkan sepenuhnya oleh Amirul Syamil. Buah challenge tentunya. Pada ketika menjangka, masih lagi ada peluang untuk Selangor dalam Amirul Syafiq. Diangkat oleh Amirul Syafiq. Peluang untuk Amirul. 19-20. Oh, Selangor Mister berjaya. Ini yang kita nak lihat. Ya, betul. Ada saingan di sini. Memberikan impact kepada Selangor Piston dalam permainan. Peluang untuk Selangor Piston mendahului. Dan berjaya dilakukan oleh Amirul Syafiq. Keluar. Kemenangan untuk Selangor Pistons.